Apa bedanya? Kau kau Apa jenis ni? Dah. Eh. Baca lah. Oh, bayi di tengah mana kah? Bayi di tengah mana? Alu. Jingle bell, jingle all the way. La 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 la. Hey, jingle bell, la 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 la. La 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 la. Aku ngapa nanya, kenapa dia berani sih? Nenek, kau ini nanya, kau ini minyak lah. Bisa. Halo. Tu je mung ah, kalau tu je ni mimi mesti nak mung ah, aje ni lah. Eh, kudu. Alo. Du. Baju hal, la. Baju hal ni cah lah. La. Eh, baju hal apa aja? Mama jauh, apa mama jauh, mama jauh. Eh. Da. Macam mana? Assalamualaikum.
Achoo! Achoo!